Okay. Boleh eh? Okay. Saya sambung balik. Sambung. Tadi kita dah selesai lah untuk laporan polis lah. Eh? Laporan polis. Besok 10.30 pagi, Tuan Mahdi akan buat uh, laporan polis. Dah uh, pusing belum? Besok 10.30 pagi, Tuan Mahdi akan buat laporan polis di IPD Putrajaya, Balai Polis Putrajaya, jam 10.30 pagi. Uh, jadi kita hadirlah. Bukan hadir tunjukkan sokongan saja. Hadir untuk sama-sama buat laporan polis. Kalau besok 10 orang ada, 10 10 orang buat laporan polis. Kita banyak kan. Ha? kalau boleh kita buatlah seberapa banyak yang ada ni. Tunjukkan kepada masyarakat bahawa rakyat Malaysia menolak perjanjian Anwar Trump dan kita nak Anwar Ibrahim ni bergambus dengan segera dan diheret ke muka pengadilan sebab ini pengkhianatan kepada negara. Kau setuju? Saya setuju. Okey. Kena shadow juga guys. Tak apalah. Saya teruskan juga ah. Kena schedule, tak boleh buat apalah. Teruskanlah share guys. <laughs> share je lah apa yang mampu kan. <laughs> Okey. <laughs> ada yang tanya kan um, saya lah pasal Salim Salim kunyit kan. Jadi ada yang tanya uh, apa cerita se Salim Abdul Rahman ni apa jadi pada laporan polis yang sebuat? Untuk makluman, uh, saya pun tak tahulah apa jadi kepada laporan polis yang saya buat. Uh, walaupun dah tiga laporan polis saya buat, tapi setakat hari ni belum ada apa-apa lagi lah. Dan untuk makluman semua, semalam, semalam saya telah buat uh, sewasap lah pegawai penyiasat tu. Pegawai penyiasat tu okey. Uh, dia biasalah pegawai bawah kan. Dia ikut pada arahan. Jadi saya tanya dengan pegawai penyiasat, dia kata Assalamualaikum tuan. Uh, macam mana perkembangan laporan polis yang saya buat. Jadi pegawai polis tu bagi tahu, "Assalamualaikum, berkaitan kes ini saya sudah salurkan maklumat dan info berkaitan kepada pihak operasi untuk tindakan selanjutnya." Jadi uh, itulah yang dimaklumkan oleh uh, pegawai penyiasat jadi saya tak boleh buat apalah. Jadi saya tak boleh buat apa lah sebab pegawai penyiasat tu dah maklum begitu. Jadi kita pun serah kepada pihak polis lah. Memanglah ada sedikit kekecewaan tu. Tapi apa kita boleh buat kalau Salim Abdul Rahman tu kebal daripada undang-undang? Ya. Dengan video dia, dia menunjukkan bahawa dia kebal daripada undang-undang. Saya yakin kau korang tengok video dia. Nak-nak video ini. Video ni saya tak keluarkan lagi lah. Tadi bos saya keluarkan kat buku. -buku. Dia menunjukkan betapa kebalnya Salim Abdul Rahman ni Minta maaf lah eh kepada pihak polis eh Saya bukanlah nak cari pasal dengan polis Tapi saya rasa dengan kenyataan Salim yang, te yang terbaru ni Saya rasa dia kebal lah Kebal kerana dia bagi tahu dia kata uh, Kau dengar lah kau dengar lah, dengar lah. Supaya tidak dihina, tidak dicaci Tidak dipelacurkan, tidak dijalankan PDRM kamu bekerja penat untuk memberi sesuatu nasib pada anak kamu dan juga SPR. Jalankan tugas negara. Jangan biar sesiapa saja bermaharaja dela. Insya-Allah saya di belakang anda dan kalau anda juga tidak cukup untuk jentera-jentera insya-Allah begini saja. Saya akan datang. Wenn in saya akan membantu pada PDRM dan SPRM. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dari Salim. Abdul Rahman. Jadi, jadi guys, dalam video ni menceritakan bahawa dia kebal lah. Dia kebal lagi pada undang-undang sebab itulah kalau ada yang tanya kenapa tidak ada tindakan diambil kalau orang lain walaupun ugut SMS kata kau tunggu nanti siap kau pun polis dah datang kutip. macam Sir sendiri pun, kita Keluar kenyataan pasal tanya Anwar Ibrahim pun sampai hantar deny jenayah berat. Pergi kutip malam-malam buta. Tapi Salim Abdul Rahman ini kawan baik PMX. Kawan baik Anwar Ibrahim. Uh, buat ugutan jenayah 506. Ugutan bunuh nak potong lidah lah, nak hilang lah, macam-macam lah. Tiga laporan polis dibuat. Tetapi belum ada apa-apa tindakan diambil. Malah dia berulang-ulang kali mengulangi ugutan dia kepada seolah. Jadi... Uh, saya tak tahulah Cuma saya cakap Dengan kenyataan video ni Nampaklah dia kebal lah eh, ha, Dia kebal <laughs> Kebal daripada undang-undang Namun demikian Saya masih percayalah Kepada undang-undang Kita ni dalam negara kita ni Kita ni rakyat Malaysia Kita suka tak suka Kita kita mesti berpegang lah Kepada undang-undang Kepada lembaga persekutuan Kita ada prinsip rukun negara Yang kita kena ikut Suka ataupun tak suka Kita tak ada jalan lain eh, ha, Tak ada jalan lain sebab kita duduk kat Malaysia, kita rakyat Malaysia, kita kena patuh pada undang-undang negara ni. Jadi, dalam isu Salim Abdul Rahman ni, kalau ada yang tanya kenapa tidak ada tindakan diambil, itu bergantung kepada pihak polis lah. Kita serahkan kepada pihak polis. Tetapi, semua orang tahu, dia kawan baik kepada Anwar Ibrahim. Dia PMX. Ha, dia kawan baik kepada Anwar Ibrahim. Jadi, bila dia kawan baik dengan Anwar Ibrahim ni, kita faham lah. Ha, mungkin pihak polis ni mungkin ada kekangan ke apa. Kita tak tahulah. Mungkin tak dapat kenal pasti ke apa. Tapi kita kena yakin kepada undang-undang. Ini saya minta kepada semua lah. Eh? Sebab Tun Mahathir, Tun Mahathir didik kita lah. Uh, saya tak tahulah korang sedar ataupun tak sedar tapi Tun Mahathir dia mendidik kita. Yang mana kita ni mestilah berpegang kepada undang-undang dan perlembagaan. Apa cara pun mesti mengikut undang-undang dan perlembagaan. Sebab itulah kalau orang kata, oh Tun Mahathir kau tak lalu Tun Mahathir. Kalau Tun Mahathir kau kena ISA lah apa semua. Tun Mahathir dia ikut undang-undang. Orang duk kata ISA. ISA tu matuk dalam undang-undang. Semua ikut undang-undang. Tak ada satu pun yang Tun Mahathir tak buat ikut undang-undang. Sebab tu sampai hari ni pun, tak ada benda yang boleh diheret Tun Mahathir ni ke mahkamah kena menyalahgunakan kuasa. Sebaliknya macam Anwar Ibrahim ni, dia salah guna kuasa. Banduan lagi. Sekarang lagi lah salah guna kuasa. Jadi, kita kena berpegang kepada undang-undang. Sakit hati tu ada. Bukan tak ada sakit hati. lah kita tak sakit hati. Kita pun rasa macam apa lah kan. Tapi saya rasa antara Salim punya Salim punya kes ni setaklah sakit hati sangat berbanding dengan mereka yang telah ditangkap dalam pesta gay tu. Yang itu saya sakit hati. Korang? Mereka yang ditangkap dalam pesta gay tu korang sakit hati tak? Ha? Ha. Saya tanya dengan korang. Mereka yang ditangkap dalam pesta gay tu korang sakit hati tak? Saya sakit hati. Sebab apa sakit hati? Sebab mereka dibebaskan. Pasal apa dibebaskan? Mereka tak boleh dituduh. Kenapa tak dituduh? Jadi ini yang saya rasa macam <guluh> galak lah. Betul? Kau galak tak? Galak tak? Galak. Kita galak sebab terang-terang kot. Ada video ada video. Terang-terang memang pesta gig dengan bilik dia, dengan keadaan macam tu, dengan bertualanya. Tapi tak ada pertuduhan. Kenapa? Saya tak pastilah. Kan? Katanya sebab tak boleh dituduh, tak ada pengakuan daripada mangsa. Sebenarnya kalau kita nak tunggu pengakuan daripada mangsa, macam mana nak kata pengakuan daripada mangsa? Sebab dia orang ni, aktiviti dia orang ni suka sama suka. Saya tak tahulah kalau ada yang kata, oh dia nak kena ada orang mengaku. Bang, itu bukan kena liwat secara paksa. Walaupun berdarah jubur dia, dia suka sama suka. So, bila suka sama suka, mana ada orang nak buat pengakuan jadi mangsa? Tapi takkanlah dalam banyak undang-undang dalam negara, tak ada satu pun yang boleh digunakan. Ha? Aku tanya ni. Ha? Takkanlah banyak-banyak tu, tak ada satu pun boleh digunakan. Teruk sangatlah korang ni. Kalau korang cakap, oh tak boleh ada apa-apa sebab tak ada kesalahan, tak ada. Teruk sangat tadi. Sebab saya ingat dalam kes waktu sekenam lah eh. Ini saya cerita eh. Waktu sekenam lah tu saya terkejut. Dekat tiga puluh orang datang rumah ni dengan LHDN. Saya terkejut. Ah, Amlah kenapa? Ah, ni arahan dia kata. Yelah kenapa tuan? Kenapa saya kenam lah? Apa sebab dia? Lepas tu pegawai LHDN tu datang bagi tahu sebab tak hantar notis penyata e tag. Ha? Saya cakap. Kenapa saya tak hantar notis penyata e tag? Kenapa nak hantar rumah saya seribu rumah saya tangkap? nak geledah rumah saya. Ini ada termatuk dalam undang-undang. Ha? Ha, dalam amla ni, ada satu klaus undang-undang dia, seksyen dia, kalau, uh, kalau tak hantar penjata ikam tag, mana boleh dikenakan amla, boleh ditangkap. Saya so, terkejut, terkejut beruk. Maklum dengan Tuan Rafiq. Tepuk, bro. Eh, aku kena amla lah. Apa uh, pasal tak hantar notis penyata ikam tek. Rafiq pun terkejut. Saya so, kena tangkap. Besok pagi, Rehman. Rehman dekat lokap. Uh, lokal Lokap Jinjang Magistrate tu Magistrate tu pun terkejut Magistrate tu pun terkejut Sebab Sebab tak hantar Notis penyata ikan tek Boleh kena amla. Sampai tuan Rafiq berujah Kalau macam gini Berapa ramai rakyat Malaysia Yang akan kena tangkap Kena geledah rumah Kena amla, Kerana tak hantar Notis penyata ikan tek So apa yang saya nak cerita ni Dalam Polis ni Dia ada banyak Seksyen undang-undang Yang mana kuasa penuh pada dia sebab tu dalam negara kita ni, polis diraja Malaysia. So, mana-mana agensi yang paling berkuasa adalah polis. Sebab dia punya section polis ni macam-macam section. Macam buat imah kalau trafik tu, kalau kau bawa lori pakai selipar pun boleh kena saman. Ah, ha? kau pakai selipar bawa lori pun boleh kena saman. Nak bagi tahu ni, punya besar kuasa polis. Tapi takkanlah dalam kes pesta gay ni dalam banyak undang-undang seksyen yang ada dalam polis di atas polis ni satu pun tak boleh digunakan dikenakan hukuman tindakan ke atas mereka peserta gay ni takkan langsung pun tak boleh takkan langsung pun tak ada jadi saya rasa itu lebih sakit hati daripada salim kunyit walaupun salim ni kunyit juga yang ini pun kunyit juga tetapi ini dia buat secara gila lah babe tak pernah lagi sampai 200 lebih orang apa sebab sehingga mereka ni dilepaskan atas jaminan pihak polis? Malah bukan itu saja. Dibuat secara terbuka melalui sosial media. Siapa-siapa yang free, tak ada tekanan, boleh datang ke IPD Dawangi untuk jamin. Eh, boleh macam tu pula. Panggil volunteer, datang jamin. Ni budaya apa ni? Polis diraja Malaysia tau. Takkan biarkan kan? Jabatan Agama Islam tak boleh ambil tindakan. Tak boleh. Abi apa yang undang-undang kita ni? Oh, kalau lain boleh pula. So, benda ni nampak ada something wrong lah. Ada satu benda yang tak kena lah. Jadi, saya nak tanya lah kepada, kepada pegawai polis lah. Adakah kerana di kalangan yang ditangkap itu, terdapatnya mereka, anggota kerajaan yang ramai ni. Ada pangkat PTD, ada pangkat guru besar, ada Adakah kerana ada penjawat awam kat situ? Maka mereka ni oleh kerana ibarat macam dalam ramai-ramai ni oleh kerana ada penjawat awam yang berkepentingan, maka semua tak kena. Sebab kalau kena penjawat awam ni mesti kena. Adakah sebab itu ni kita bertanya ni? Dan adakah sebab kerana adanya ha adanya ESKO Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Adakah itu sebabnya? Bukan ESKO pegawai SUK, Setiausaha Sulit kepada esko kerajaan negeri Pulau Pinang. Adakah itu sebabnya? Adakah kerana ada esko Angkatan Muda Keadilan AMK, Angkatan Muda Kunyit yang mana ketua pemuda dia Kamil Mukmin setiausaha politik kepada Anwar Ibrahim. Adakah ini sebabnya? Oleh kerana ada budak ni yang pernah duduk dengan Anwar Ibrahim jadi anak ikan, maka oleh kerana ini semua dilepaskan. Adakah ini sebabnya? Sebab rakyat nak penjelasan yang tuntas. Rakyat nakkan kebenaran. Sebab engkau punya cerita ni. Saya teringat pasal GISB. Dalam isu GISB, cerita dia, oh mengajar kanak-kanak meliwat, anak meliwat lah apa semualah. Tangkap. Habis media bubuk kau punya. Tapi sampai hari ni, tak ada pertuduhan pun dia GISB ni mengajar kanak-kanak meliwat. Meliwat, diliwat, tak ada. Tapi yang ni terang-terang dah, Sampai berdarah jubur. Tak ada tindakan. Apa dah jadi pada negara ni? Apa jadi pada penguatkuasaan undang-undang ni? Sebab ini senampak ada benda yang tak kena lah. Minta maaf lah. Ini sepunya pendapat. Ini sepunya pendapat. Kau punya pendapat saya tak tahu. Tapi sepunya pendapat. Ada something wrong. Ada benda yang tak kena. Jadi kita nak bertanya. Adakah kerana adanya orang setiausaha politik kepada Anwar Ibrahim ini menyebabkan semua sekali tak dituduh. Semua sekali tak kena. Atau ada sebab lain? Haa. Atau ada sebab lain? Sebab. Jika perkara sebegini dibiarkan. Bermakna kita seolah-olah macam menggalak kan. Ha. Jadi mereka-mereka yang uh, tak bermoral. Seperti mana macam banduan yang nak liwat Anwar Ibrahim ini. Boleh sesuka hatilah buat kerja-kerja jijik ni. Yang mana kalau kena tangkap pun tak apa. Boleh bebas. Adakah ini yang sedang kita lakukan ni? Post normal time. Ha? ha? Kena report dah. Tak apalah guys. Dia orang buat lah dia nak buat. Ha? Saya si pun dah. Dah orang cakap. Dah lalilah Asyik kena report. Tak apalah. Muka buku ada 4,000 ni. Yang ni kena. Tak boleh buat apa dah. Dia orang dah takut. Eh, ha, Ketakutan. Ah, ha, Takut. Semua takut dengan saya. Si. Ha, polis takut. SPRM takut. Kajian takut. Semua takut. Padahal bercakap je pun. But. Kepada pihak polis. Ha, malulah. Malu kalau tindakan tak dapat diambil. Malu lah ha? Kegiatan sebegini kita biarkan Polis ni ada lambang tau Allah Muhammad tu ha? Kalau ingat lah Tak tahulah kalau lupa kan Takkanlah kita tak nak Mencegah apa benda, -benda ni Saya yakin angg Anggota dengan pegawai di bawah ni Mereka pun tak setuju dengan tindakan ini. Tapi mungkin ada arahan daripada atasan Yang menyebabkan perkara ni berlaku Maka inilah Yang dip dip dipertontonkan kepada kita semua Guys ini ada benda yang tak kena lah. But, saya selalu pesan kan, jangan masuk perangkap. Kita kena berhati-hati dalam isu mereka yang ditangkap dalam kelab gay ni, dibebaskan. Kita kena berhati-hati sebab kita kena berfikir. Macam saya tahu tadi, kalau nak ikut kuasa polis ni besar, mustahil tak ada satu perutukan boleh dikenakan kepada mereka ni semua. Setuju tak? Setuju tak? Mustahil tak saat mesti ada peruntukan yang boleh dikenakan kepada mereka semua yang aktiviti gay ni. Jangan ceritalah sebab tak ada mangsa apa semua. Bullshit semua tu. Ha? Bullshit. Mesti ada punya. Kau jangan nak bohong dengan aku lah. Baik, kenapa benda ni? Jadi ini saya punya pendapat eh. Ini saya punya pendapat. Mungkin false flag. Mungkin false flag. Sebab bila isu ni timbul, orang marah. Bila mereka dibebaskan, kita marah lagi. So mungkin mereka sedang memicu satu benda yang boleh menyebabkan ada kelompok-kelompok yang ekstremis yang tiba-tiba menganas. Okay. Ini berhati-hati. Saya minta dalam isu ni, ya kita marah, kita geram boleh. Kita boleh bercakap tetapi kita jangan buat tindakan ekstrem. Sebab mereka pasal perangkap tak berhenti-henti lagi ni. Sebab ada benda yang tak kena. Pada saya ada benda yang tak kena ni. Something wrong. Mustahil. jadi kita marah boleh marah tapi kena bijaksana, kena cerdik. Nak keluarkan komen ke apa ke, semua kena berhati-hati. Jangan buat tindakan melulu. Jangan fizikal. Eh? jangan merusuh ke serang orang tu ke. Jangan, jangan, jangan. Sebab ini mungkin perangkap yang dipasang yang mana bila benda tu tercetus, ada sel-sel ini yang mana memang dah ada ni buat tindakan yang sembrono akhirnya kecoh lah. Yang mana polis sekali lagi akan dijadikan mangsa lah. Ingat eh. Mereka jadikan polis sebagai alat ha, untuk rakyat ni marah. Polis bukan musuh kita. Polis kawan kita. Yang masalah dengan kita ni yang kat atas-atas je. Sebab dia orang duduk jilat kuat kan. Ha, jadi, yang ini kita kena berhati-hatilah. Saya minta, setuju tak setuju dengan saya terpulang pada korang. Saya ajak korang fikir. Kena fikir benda ni. Jangan masuk dalam perangkap. Tenang, bijaksana. Kita boleh bercakap, boleh kritik. Tapi whatever pun, kita mesti ikut undang-undang. Ah, mesti ikut undang-undang. Kita tak boleh buat tindakan sembrono tindakan sendiri. Mesti berpandukan undang-undang dalam negara. Setuju?